kita pakai biskir satu. Biskir satu. Biskir satu dulu. Okey. Biskir satu. Thank you.
cakep. Emak, mati lagi. Sini tinggal diambil lagi tu.
combat ni kita. Kita combat ni. Dah sakit juga admin kita ni. Dah sepikir. Misi dua ni misi. Berusun ni tak ada hyper ni dapat tu okay. Ya mati juga dia dia kena start dulu. Tanya taga tu Hey, don't.